Okay, can you send them the text? Ada. Ada ya? Tak apa. Ready dengan buku teks. Kalau buku teks, cikgu nak kali buka muka surat keempat. Kita nak revise sikit. Kalis dah buat kan latihan muka surat 4 dengan 5? Dah buat ke belum? Dah kan? Ha. Cikgu dapat dah jawapan Kalis. Okey. Jadi kita nak pergi semak sekejap, nak refresh balik latihan yang Kalis dah buat muka surat 4 dengan 5 sebelum cikgu nak ajar writing sikit. Writing cikgu plan nak masuk minggu depan. Tapi cikgu nak ajar dulu sikit dan boleh start teruslah dekat homework tu nanti. Okey, boleh? So, muka surat 4. Kalau Kalis tengok, atas tu dia suruh let's read. Tu Kalis baca sekali, let's read. Kita cikgu baca Kalis, let's read. Sekejap, saya juga. Saya cari buku. Oh, okey, okey, tak apa. Kali kejap eh. Ada tak Galis? Dah ada dah. Dah ada. Okey, boleh ikut cikgu baca tak? Okey eh. Daripada atas, let's read. Galis tengok dekat buku teks. Tak payah tengok cikgu. Eh, tak payah tengok skrin. Tengok dekat buku teks, muka surat 3. Let's read. Let's read. Okay. Fill in the blanks with the correct letters. Dia suruh kamu isi tempat kosong dengan jawapan yang sesuai. Jadi kalau Kalish tengok dekat situ, muka surat 4, form 1 to 7, ada 7 soalan yang diletakkan. Dan cikgu sebenarnya dah pindahkan soalan ni daripada muka surat 4 ni masuk dekat quizzes. Quiz yang ni lah, nampak ni yang kamu dah buat Kalis. Jadi contoh yang ni, she likes to eat peanut butter cake. Peanut butter masuk cookies. Ada tempat kosong yang kamu kena isi. Betul tak? Betul. Kalis dah buat kan? Boleh kita jawab sama-sama tak? Yang ni? Boleh. How to spell cookies? C. C dah ada. C. Apa C? O. O. O, double O. And then? K. Apa? K. K. And then? R. I. Lepas I. E. E. And then? Last kali. Ni baru satu cookie. Kalau ada banyak cookie, kita dengan tambah huruf. S. Cookies. Kena ada S. So she likes to eat peanut butter cookies. Okay, next kita buat sikit je dulu. Sebab Kalish dah buat, cikgu tak nak ulang banyak kali sangat. Sayang loves vanilla, what's this? Cupcake. Bukan cupcake. Muff? Muff. Muffins. Muffins. How to spell muffins? M. M. So, U ada kat sini kan? U. Lepas U. F. F. F ada dua, double F, F, F.
Lepas F. R. I, okay. Lepas I. S. And. And last one, huruf? S. S, muffins. So, Dayang loves vanilla muffins. Okay. Okay, cikgu dah. Saya nak sentuh lagi soalan 3 sampai 7 tu. Sebab kali kita buat, kita nak refresh dia sikit sebelum mula. Okay, and then group sort. Group sort ni, kalau dalam buku teks, kali tengok yang buku surat 5. Buku surat 5 tu. Yang ni, nampak tak? Tu group sort. Group sort tu cikgu pindahkan juga dekat dalam word wall ni. Okay, kita tengok. Kalau dalam buku tu tajuk dia At the Bakery. And at the bakery, and then kita ada we have 4 desserts here. Ada 4 desserts. Satu ni ice cream. For the price RM2.50. RM2.50 untuk satu ice cream ni. And then we have chocolate here. The price is RM1.50. And so on. Ada lagi dua ni kan. Jadi dia letak gambar je. Kita tak tahu ni gambar apa kan. Dia suruh kamu sebut ini gambar apa. So what is this? The first one is this is an ice cream. What is the price? It is RM2.50. Bukan RM2.50. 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 Okay. What is this? This one. Gambar kedua. This is a bar of chocolate. What is the price? It is no, bukan RM2. It is what? It is one and 50 cents. RM1. Kita sebut dulu yang sebelah titik ni. RM1 and 50 cents. 50 cents. 50. Kan? Okay, next. What is this? Cake. This is a slice of cake. What is the price? RM5. It is RM5. And last one, what is this? This. Nombor apa? Tarts. These are tarts. Ada banyak tarts. Okay, harga dia? RM6 and 30 cent. Okay. Jadi okay, Khalish dah buat dan semua betul juga. Okay, congratulations, tahniah. Okay. Jadi untuk malam ni cikgu nak pergi dekat buku teks muka surat 6. Khalish boleh buka muka surat 6. Okay, boleh? Okay, sorry cikgu tak sempat nak masukkan dekat dalam skrin. Jadi untuk yang buku teks ni, cikgu ada sediakan satu slide yang sama juga untuk writing, this one. So kita tengok dekat slide ni. Sambil-sambil tu kamu boleh tengok juga dekat buku teks muka surat atas tu. Okay, boleh nampak kan? Nampak. Okay,
Jadi kalau tengok dekat buku teks, dia sebut kat situ, punctuation marks are important. They show where sentences start and finish. We use, okay, ada satu jadual dekat situ. Jadual yang pertama, yang atas sekali warna biru. Kemudian warna merah, warna kuning. Warna biru tu A, B, C. Betul tak? Betul. Ha, A, B, C tu dia sebut sebagai capital letters. So, kali tengok dekat screen cikgu. Ha, cikgu ada tiga juga jadual. The first one is capital letters. Ha, kita ada capital letters sini. So, what is the meaning of capital letters? Apa maksud capital letters ni? Capital letters ni contoh dia A, B, C. C. Ha, sampai Z lah semua. A, B, C sampai Z. Tapi cuba tengok huruf A ni. Dia buat huruf A besar. Ha. Okey, faham? Jadi cuba tengok apa dia punya kegunaan dia. Capital letters show the beginning of a sentence. Ni. Ni pen cikgu ni. Ha ni. Pen. Show the beginning of a sentence. Ah, capital letters ni dia menunjukkan permulaan ayat. Ah, sebab tu kalau kamu tulis dekat sekolah, bila setiap kali kita menulis je cikgu akan pesan, mula ayat kena huruf besar. Ah, jadi tengok sama juga macam dia. Tengok, dia mulakan huruf ayat dia. Allah. Dia mulakan ayat dia, dia buat C huruf besar. Ah, yang lain A tengok. A huruf kecil. Dia buat. Ni A kecil. Ah, mula ayat saja huruf besar. Kan? Betul tak? Betul. Ah, jadi itu maksud capital letters. Ah, capital letters. Nanti latihan cikgu nak setiap kali mula ayat kena mula dengan huruf besar. Next one, we have comma. Sebut comma. Sebut kali comma. Comma. Okay, comma ni tengok. Dia punya bentuk dia ni. Contoh dia. Ah, dalam bahasa Melayu pun kita sebut comma. Okay, ni. Good. Alah, boleh dekat screen tak cantik. Dia macam titik itu. Tapi tak sama dengan titik. Titik dia tekan je sekali macam tu. Ni comma. Macam tu. Ada ekor dia. Okay. Jadi kamu kena kenal comma tu bentuk dia macam tu. Dan fungsi dia apa? Comma is used to separate a list of words. Comma ni digunakan untuk separate. Separate ni maksud dia apa? Memisahkan. Contohlah, mengasingkan a list of words. Mengasingkan satu perkataan. Satu senarai perkataan. Contoh cikgu dalam kelas mawar ada banyak orang. Ada banyak murid. Ada Kalish, ada Meng, ada Zarif, ada Ain. Dah ada empat dah cikgu sebut kan. Jadi cikgu nak asingkan kamu ni. Cikgu letak antara Kalish dengan Meng ada satu benda. Benda tu cikgu panggil pakai koma. Mengasingkan ni Kalish dengan ni Meng. Itu tengah-tengah ni cikgu asingkan letak koma. Itu contohnya, ibaratnya lah. Koma ni untuk mengasingkan satu senarai yang bentuk lah bentuk, benda yang sama. Okey, boleh? Next, kita ada full stop. Full stop tu titik. Tengok ni, titik. Titik tu titik. So apa kegunaan titik? Kali siapa kegunaan titik? Titik. Kita guna titik waktu bila? Waktu bila Kalish? Waktu semalam. Waktu semalam. Titik. Waktu apa? Waktu semalam.
Bukan waktu salam. Titik ni setiap kali kita nak berhenti. Sebab tu dia kata full stop. Stop ni berhenti. Nak berhenti waktu bila? Waktu berhenti bawa kereta ke Kalish? Waktu berhenti naik basikal ke? Tak. Bukan. Punctuation ni guna waktu kita menulis. Jadi kalau kita nak menulis, kita nak berhenti menulis, kita kena ada full stop. Setiap ayat, bila kita nak berhenti, nak habiskan ayat tu, kena ada full stop. Jadi tengok dia cakap sebut sini. Full stop is used to show the end of a sentence. Tengok. Habis ayat, dia buat titik. Habis ayat, dia buat titik. Habis ayat, dia buat titik. Menandakan ayat tu dah habis. Stop. Stop dekat situ. Faham? Boleh tak? Okey tak tu? Okey, jadi kita tengok recipe for watermelon pizza. Dekat buku teks pun ada benda ni. Dekat buku teks kamu tengok, dia tulis a fruit pizza. Nampak tak dekat buku teks? Nampak. Sama kan? Dia ada tulis dekat sini. You need ni. Yang cikgu bulatkan tu. Nampak tak? Sama tak dekat dalam buku teks? Dia ada tulis, you need a knife of wet watermelon, strawberries, grapes, bananas and kiwi fruit. Benda ni, ada kan? Sama kan? Sama kan? Sama. Kita cuba buat sama-sama. Okay. You need a knife of watermelon, strawberries, grapes, bananas and kiwi fruits. Ini adalah senarai. Alatan. Alatan yang banyak. Jadi a knife satu alatan. Watermelon satu alatan. Strawberry satu alatan. Kena ada koma. Grapes, koma. Bananas, koma. And kiwi fruits. Dah habis dah kan? Dekat kiwi fruits ni dah habis kan? Berhenti kan? Tadi koma, koma, koma sebab tak habis lagi. Bila dah habis, kena titik. Tadi nak mula ayat. Nak mula ayat kena ada apa? Huruf A ni kena buat apa? A kecil. A kena huruf A besar. Jangan buat kecil. Jadi kena buat, kena gantikan dia dengan huruf A besar. A knife. A watermelon. Strawberries. Grapes, bananas and kiwi fruit. A yang pertama ni je yang kena huruf besar. Yang ni semua tak payah huruf besar. Okey, boleh? Boleh. Boleh. Jadi kita tengok kalau cikgu terus translate, cikgu terus pindahkan ayat ni masuk dekat dalam ni, jawapan dia macam tu. Nice. Koma, watermelon, koma, strawberry, koma, and so on lah. Habis, and then titik. Jawapan dia macam tu. Tapi sekarang ni cikgu ubah dia dalam bentuk ayat. Ayat cikgu pula. Tengok dia jadi macam mana. Okey. Nampak tak skrin cikgu? Nampak. Dia ubah. For this recipe, dia mulakan dengan huruf besar. F huruf besar. For this recipe, you will need. Tengok. Cikgu baca, for this recipe, berhenti sekejap, ada koma. Koma dia buat warna biru. You will need, koma lagi sebab dia berhenti sekejap, ada pause. A knife, ada koma. A watermelon, dah dua dah. Strawberries, ni senarai-senarai dia. Grapes. Bananas. And kiwi fruit.
Bila kiwi fruits dah habis dah senarai tu, dah habis ayat, dia letak titik. Okey, sama kan? Faham? Faham. Faham tak kali? Faham, faham. Next, bawah tu dia tulis instructions. Number one, cut the watermelon into slices. Ni, cut the watermelon into slices. Jadi, dia tulis macam dekat dalam menu tu, dia tulis nombor satu. Cikgu tukar dalam bentuk perkataan first. Tapi bila cikgu tukar dalam bentuk perkataan, mesti mula dengan huruf besar. F tu kena huruf besar. First and then comma. Cut the watermelon into slices. Ni. Cut the watermelon into slices. Habis je ayat, kena buat apa? Titik. Titik. Good. Sebab tu ada titik. And then number two. Nombor tu apa? Dia suruh cut the strawberries, grapes, bananas and kiwi fruits into small pieces. Jadi ada banyak buah kan? Yang pertama strawberries. Yang kedua buah kedua grapes. Yang ketiga buah ketiga ada bananas. Yang keempat kita ada kiwi fruits. Empat jenis buah. Nak pisahkan empat jenis buah ni, cikgu kata kena letak apa? Empat. Koma. Kena letak koma. Jadi tengok. Wait. Then letak koma. Cut the strawberries. Cut the strawberries. Koma yang pertama. Grapes. Koma yang kedua. Bananas. Koma yang ketiga. And kiwi fruits. Tak ada koma lagi lah. Sebab dah habis kat situ. Into small pieces. Habis ayat. Habis ayat nak letak apa? Titik. Titik. Ada titik lagi. Macam tu cara kita nak buat menulis. Okay, number three. Dia tulis kat situ. Decorate them into the watermelon spices. Slices. Sorry. Decorate them into the watermelon slices. Jadi pilih kat sini. Mula-mula kena buat huruf besar. Huruf besar N. Huruf besar N. Cikgu buat huruf besar N sebab cikgu tukar dalam perkataan. Next. Ada koma. Next. Tapi kalau Kalish nanti salin je daripada buku teks tu. Nombor tiga, tulis nombor tiga. Huruf besar dia apa? Huruf besar dia huruf D. Kan? Sekali salin daripada menu tu terus nanti. Okay, faham? Yang penting mula-mula kena huruf besar. Next, decorate the fruit pieces onto the watermelon slices. Habis ayat kena ada apa? Titik. Titik lagi sekali. Good. And last one, number four. Serve them in the class. Jadi cikgu tukar dalam perkataan lagi. Finally. Huruf besar. Mula dengan huruf besar. Serve them to the whole class. Habis ayat kena ada apa? Titik. Titik. Okay, good. Jadi kerja Kalish sebenarnya, untuk homework Kalish, cikgu nak Kalish buat dekat dalam buku tulis, muka surat, buku teks muka surat 6 tu. Salin menu ni, yang macam dekat Kalish nampak dekat tulis cikgu ni, salin menu ni, tak payah ubah macam cikgu. Cikgu ubah, dia tulis first, then, next, finally. Tak payah. Kali salin je sebiji, sama macam dalam buku teks. Cumanya kalau mula ayat, kena huruf besar. Kalau perlu letak koma, kena letak koma. Kemudian kalau ada ayat sudah habis sampai ni,
a knife, a watermelon, strawberries, grapes, bananas and kiwi fruit. Dah habis ayat, kena letak di? Titik. Titik. Ha. Salin je, tak payah buat ayat sendiri. Boleh? Boleh. Ha, itu kerja rumah untuk hari ni lah. Eh? Untuk Khalis buat Sabtu dengan Ahad. Satu tu je. Okey, boleh? Okey, boleh. Ah, jadi kita ada lagi 5 minit. Cikgu nak buat satu reading sikit. Reading dan listening and speaking. Okey, cuba tengok dekat skrin. Yang ni tak ada dekat buku teks. Okey. Okey, nampak tak skrin cikgu? Ha, nampak. Okey, Khalis dengar apa yang orang ni cakap. Dia baca balik teks ni. Cuba Khalis, daripada teks ni, Khalis dengar apa dessert yang dia sebut. Yang dessert yang kita dah belajar, contohnya kek, cendol, coklat, ice cream. Apa dessert yang dia sebut dekat dalam teks ni? Boleh? Boleh. Boleh? Boleh. Dengar eh? Dengar eh? Cikgu clear ni sekarang. Sekejap, kuatkan dulu. Welcome to Teacher's Second. Here we sell a variety of pastries and desserts. We are best known for our delicious cake and fruit type. And a certain of ice cream flavors are also available here, in chocolate being the best seller among our regulars. So what are you waiting for? Hurry up to visit us today at the ground floor of the Teacher's Second. Dengar tak Khalis? Tak dengar. Tak dengar? Ha. Yang ni laju sikit dia punya suara rakaman ni. Cikgu playkan lagi sekali. Kalau Khalis tak dapat tangkap, cikgu akan bacakan pula eh. Okay, dengar dulu. Ready? 1, 2, 3. Dengar. Welcome to Teams Perspective. Here we sell a variety of pastries and desserts. We are best known for our delicious cake and fruit pie. And a certain of ice cream flavors are also available here. Ah, dapat dengar tak? Dengar. Apa yang dia sebut? Dessert apa yang dia sebut? Dessert cara. Cendol ada tak? Dia ada sebut tak? Cendol. Ada. Tak ada. Ada ke tak? Ada. Cendol. Tak dengar? Dengarlah. Okey, dengar lagi sekali eh. Saya bacakan. Welcome to Titus Bakery. Here there a variety of pastries and desserts. We are best known for our delicious cakes and fruit tarts. An assortment of ice cream flavors are also available here, with chocolate being the best seller among our regulars. So, what are you waiting for? Hurry and visit us today at the ground floor of the Mid Valley Mega Mall. Ha. Ada sebut cendol tak tadi? Ada. Tak ada. Mana ada. Yang dia ada sebut, tengok. Yang pertama dia sebut apa? Gambar apa ni? Ice cream. Ice cream. Okay. Dia ada sebut ice cream. Dekat mana? Dekat. Ya. Yeah. An assortment of ice cream flavors. Ni, ice cream. Dia ada sebut. Betul. And, endul tak ada. Okay, next. Tengok, ice cream. Ada. Next, gambar apa ni? Tart. Tart, fruit tart. Ini dia ada sebut. Dekat mana? Ni. We are known for our delicious cakes and fruit tarts. Jadi dia ada sebut fruit tarts. Okay, fruit tarts. Sorry, cake. Cake lah. Sorry, tunggu pun salah. yang ni baru betul, fruit tarts. Ada dua.
cakes and fruit tarts. Tadi tu cake. This one is cake. Yang ni fruit tart. Jadi dua-dua dia ada sebut. Okay, boleh. Next. What is this? Chocolate. Chocolate, ada sebut tak? Ada. Ada ke tak? Ada. Tak ada. Tak ada kot. Okay, tengok sini dekat screen cikgu. With chocolate being the best seller among our regulars. Dia sebut chocolate dekat sini. Tapi maksud dia bukannya chocolate bar yang ni. Bukannya chocolate yang kamu makan ni. Tapi maksud dia adalah ice cream flavors yang perisa chocolate. Jadi bukannya dia jual chocolate ni. Dia jual ice cream yang rasa chocolate. Okay, habis dekat situ. Itu dia aktiviti tambahan yang cikgu nak kali join tadilah. Yang tu tak ada latihan apa. Cikgu just nak biasakan Khalish untuk dengar perkataan-perkataan bahasa Inggeris. Khalish dapat tangkap sikit-sikit, okeylah. Bolehlah, boleh sebut balik. Okey. Tu dah okey dah bagi cikgu. Boleh eh? Boleh. Okey, jadi dah habis dah masa kita, dah 8:30 dah pun. Khalish ada apa-apa nak tanya cikgu ke? Tak ada. Tak ada. Nanti Khalish buat muka surat 6 tu, salin balik dalam buku tulis. Buat tanda baca yang betul. Huruf besar, koma dengan titik. Boleh eh? Boleh. Okay, kalau tak ada apa-apa, kita jumpa lagi next class. Bye-bye Khalish. Masuk kelas Cikgu Mak tau. Terus masuk kelas Cikgu Mak. Bye-bye.